kalahin 2, 7 jadi 4. InsyaAllah kita akan pergi ke Adelaide. Tapi kita tinggal Melbourne dulu untuk konsert Sejumlah Lizard at Adelaide in conjunction with Aussie Festival Music. Nak masuk sini pun kena check juga dekat gate. Stroller dia check. Belakang. Ladies and gentlemen, for your information, this is Asia Flight D7216 to Avalon. Puan-puan dan puan-puan, sebagai pesedia untuk mendarat, sila pastikan yang tempat duduk anda telah ditegakkan. Meja anda dikembalikan ke tempat yang asal dan penutup tingkap di sebelah anda dibuka sepenuhnya. Alhamdulillah. Orang dah sampai dekat airport Melbourne, dah keluar dah dari East, blue bag semua dah dikira senang. So Asri tengah busy. Sorry, datang-datang sini buka WhatsApp banyak pula urusan kerja. So, jumpa kawan baru kenal daripada Sabah. Memang. Hai. Inilah Melbourne, first time sampai. Sejuk dia, boleh tahan juga lah sejuk. So kat sini airport dia kecil, pukul 11 dah tak ada apa dah. Tu nampak flight pun nak mendarat. Ikut rendah tak rendah. Dekat tak dekat. So tak ada apa malam sini. Sama esok. Bye. Hai kak, morning. Jumpa orang Malaysia kat sini. Hai Asri, morning. Nak tunggu kafe buka, dah tak tahan nak minum panas. Sejuk-sejuk tak tahan eh. So perjalanan pagi ni nak ke Adelaide. Aku harap semua dipermudahkan. Sampai dah pukul 9.52 AM. To the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sent something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Hai, kita dah sampai Adelaide. Alhamdulillah. Satu lagi immigration nak kena lepas. Empat kali immigration nak tempuh. Okay lah, alhamdulillah. Diorang ni. Oh,
mana bilinya? Jom. Kami bilik nombor 8. Okey. Ya, asal rendah no. Bismillahirrahmanirrahim. Rumah hobbit ke apa? Kini mana dia buat style backpack kan. So saya ambil katil bawah bila sweet sangat. Tak tahu lah pemotif dia tak boleh macam ni. Ya, aku rasa kita tak selamat dari belakang. Ha? Cik review sikit. Ayo, seram je katil dia. I'm gonna keep my bar, yeah, I'm trying my best. Because you got... Korang sekarang tengah jalan-jalan dekat bandar Adelaide. Pusing-pusing malam. Assalamualaikum. 17 hari bulan, jam pukul 6.30 pagi. Pagi pun dah tepat. Korang nak pergi airport, nak pergi SP. Saya Azri dengan Acai. Sos, mayonis, chili sauce, Thousand Island, hot sauce, and ranch. Give me the ranch. This one. Yeah. So we should add. That's all. Kak Siti. Dah, 15 hari bulan dah sampai. Jadi kampung korang. Afiah. Tengok kat IG dah sampai. Faizu dah sampai. Faizu pun nak check in ke? Okay, ini bilik. Korang nak naik tram. Tram dia percuma je. So bestnya tram ni tak dekat Malaysia, style dia di atas jalan raya saja.
pergi bawa kereta kat luar negara. Sukalah tu. Lambai. Kita pernah rakam dia ada nak. Korea. Mahanya. Kita Jepun lah. Kita Jepun. Hello. Do you want a bag? Yeah. Kita nak balik ke Jepun. Okay lah, donik. Balik. Sampai dekat George Wilfield Park. Alright. How much guys? Guys, how much? How much? $90. $90? Sip. Dia tak buat student lah. Kau dekat student ke? Kasap ada kat student. Take the picture. Yeah, yeah, you'll be able to see them. Just not hold them until one turn. Itukah kereta boleh masuk lapar? Nanti balik kita ajak lah dia orang. Cuba tanya. Atau kita suruh dia bayar duit minyak je. Haa, suruh dia bayar duit minyak je. Duit minyak ni tak payah. Tapi cuba dia. Diorang naik, dia naik ke $51. Diorang bayar tadi 100 lebih juga kan datang sini naik grab? $50 pergi balik. $51. Oh, dia dah order pergi balik ke? Tak tahu, cuba tanya dia. Eh! Okay, lambai-lambai. Sambil lalu, sambil lambai. Sini. Jalan daripada sana ke sini, kalau nak bawa kereta okey tak? Oh, tak okey. Ini paling jauh lagi. Citizens Korea. Yeah.
tiga. Lagi. Lagi. Satu, dua, tiga. Okay, go. Yang pun dah habis, konsep pun dah habis. Saya nak ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang banyak membantu, terutama Asri, segala persiapan, segala cadangan beliau ada untuk preparation dokumen. So pada kawan-kawan yang dekat Australia, yang dekat Melbourne, yang Perth, yang ada dekat Adelaide yang baru berkenalan kat sana, saya ucapkan terima kasih sebab banyak bantu kita orang, bawa kita orang jalan-jalan, belanja makan. Sama juga dengan City Zone Special yang ada kat sana. Dia rasa bila dah sampai sana tu, kita rasa macam satu keluarga. Terharu pun ada dengan tolongan dia orang. So, lepas ni memang Muri akan rindulah kawan-kawan dekat sana. Nak cerita sikit perjalanan ke Australia tu, semuanya dipermudahkan, alhamdulillah lah kan. Cumanya penat sikit lah. JB tu KL, KL tu Melbourne, Melbourne tu Adelaide. Lepas tu Adelaide tu Melbourne, Melbourne tu Kuala Lumpur, lepas tu Kuala Lumpur ke Johor Bahru. So 6 kali flight return. Memang ada rasa badan letih, jet lag pun ada. Ya Allah, tuan terima kasih sebab permudahkan perjalanan tu. Sebabnya untuk masuk ke sana tu memang susah. Sebab pengalaman masuk, kita lalu dekat custom dia, dekat tempat immigration ke Australia tu, diorang memang check betul-betul. So untuk rakyat Malaysia dan siapa lepas ni, kalau nak ke Australia, prepare korang punya documentation sedetail-detailnya. So segala dokumen kita sediakan, macam contoh surat pengesahan kerja apa ke semua, payslip, semua kita bawa untuk menyatakan bahawa kita pergi sana ni, kita bukan nak bekerja. So bila dia tengok benda-benda tu semua, dia dah tahu okay, kita dekat Malaysia tu kita dah ada kerja yang tetap, mudah untuk dia orang lepaskan. So dari segi makanan ke ubat pun, kalau you all bawa, buat list siap, declare siap, senang untuk lepas. 6 hari di sana memang alhamdulillah dipermudahkan. Cumanya yang tak bestnya, hari ketiga, hari keempat, boleh punya Osmo Pocket DJI itu jatuh. Lepas tu dia punya gimbal dia ada rosak sikit lah kan. So sedih juga, rosak macam mana kan. Mungkin orang kata ada hikmah dia, kita reda je. So macam benda ni macam ada problem, so dia stuck. So memang ada warranty lagi. Sayang sebenarnya, dah lama beli, sekarang buat hal. Tapi banyak jugalah video dan gambar boleh sempat rekod. Hari keempat, kelima, keenam tu boleh dah guna rekod pakai handphone lah. So gambar agak kurang, stabilize pun kurang sebab boleh tak bawa gimbal segala kan. Masya Allah, Australia adalah dalam list boleh untuk datang repeat lagi sebenarnya. Untuk kawan-kawan yang dekat sana, tunggu insya Allah. Kita akan datang lagi, kita akan gathering lagi di sana. Okay, bye. Assalamualaikum.